Hari ini orang Kelantan boleh hidup secara ini kerana pembelaan daripada Kerajaan Barisan Nasional. Ramai daripada anak minat mereka, keluarga terpaksa hijrah daripada Kelantan pergi ke negeri Barisan Nasional untuk mencari rezeki. Sebenarnya yang menegakkan syiar Islam di Kelantan adalah Barisan Nasional. Kita yang membantu mereka untuk apa, dunia akhirat. Dunia akhirat. Hari ini saya nak tanya lah. Semua dia pembelaan di Kelantan datang kepada Barisan Nasional. Sekolah, hospital, jalan, pekerjaan, bintih semuanya datang daripada keluarga yang apa, daripada kerajaan negeri Barisan Nasional, semua hantar balik ke sini. Kita akan bekerja kuat. Kita akan bekerja kuat. Saya nampak bahawa penerimaan rakyat amat menggalakkan. Amat menggalakkan. Mereka pun bosan masa tengok dengan cakap saja, kosong saja. Cakap saja, retorik saja. Dan nak fitnah, nak mengata orang. Tapi sebagai pemimpin, pentadbir memang gagal. Pertemuan tadi, Datuk? Tak ada, saya datang sebab kita wanita UMNO. Kita jalinan rakyat. Dan kita baik dengan semua orang.